dalam kepungan hidayah, dan rugi rasanya bagi mereka yang lari daripada hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Penonton yang dikasihi, dalam perjalanan hidup kita ini, beruntung bagi mereka yang sentiasa ingat kepada jalan kehidupannya yang terakhir, sentiasa tahu dan mahu untuk menuju kepada destinasi yang sebenarnya. Dan rugilah bagi mereka yang terlalai, terbuai dan terhanyut di dalam rentas masa kehidupan dunia yang hanya pendek dan seketika ini. Penonton yang dimuliakan, saat ini kita berada di dalam episod halakah yang terakhir, yaitu episod yang ke-30. Dan daripada episod yang pertama sampai kepada episod yang kita paparkan hari ini, dan hari ini merupakan jalan kita yang terakhir, pertemuan kita yang terakhir bagi tahun 2016 ini. Dan mudah-mudahan ini bukanlah pertemuan yang terakhir, tetapi bahkan kita bangkit untuk memberikan sesuatu yang lebih bermakna bagi tahun 2017 nanti, insyaAllah. Dan dalam halakah pada minggu ini, kita akan melihat secara keseluruhannya tentang nilai yang telah pun kita pelajari daripada episod 1 sampailah kepada episod yang ke-30 ini. Saudara-saudara yang muliakan, insyaAllah di studio untuk terakhir tahun 2016 ini, kita bersama dengan yang berbahagia bintang ilmuwan kita, yaitu Ustaz Roslan Muhammad. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Baik, alhamdulillah Ustaz. Dan bagaimana Ustaz? Ini adalah gelanggang ataupun pentas yang terakhir, namun bukanlah yang terakhir. Ya, perjalanan kita masih panjang, insyaAllah, untuk bertemu Allah SWT. Amin, insyaAllah. Dan kita juga mempunyai indikator kita, Ustaz Ahmad Tarmizi Abdul Rahman, yang sentiasa melantunkan bacaan-bacaan ayat suci Al-Quran pada setiap minggu bersama dengan Ustaz Tirmizi Ali. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Jadi ini merupakan episod yang terakhir Ustaz. Jadi kita doakan semoga kita akan menghidangkan sesuatu yang lebih bermakna lagi kepada penonton pada tahun 2017 nanti, insyaAllah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat daripada episod yang pertama, bagaimana alam ini tercipta, sehingga kepada episod yang terakhir yang kita paparkan hari ini, dan pada minggu lepas kita telah mengupas tentang tiupan sangkakala. InsyaAllah mudah-mudahan kita telah pun memberikan impak yang sangat berguna kepada penonton. Namun dalam tempoh begitu Ustaz, barangkali apakah pada pengamatan Ustaz yang telah pun kita pelajari, penonton pelajari daripada perjalanan halakah yang luar biasa ini pada saya, yang cukup indah ini selama 30 episod ini. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wa bihi nasta'in. Wa nusalli wa nusallimu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Berbahagia Tuan Haji Amanur yang telah mengendalikan seawal episod pertama hinggalah terakhir pada petang ini. Yang berbahagia sahabat saya Ustaz Ahmad Tarmizi yang tak pernah sesaat pun melainkan ingatkan kita dengan bacaan ayat Al-Quran yang maha suci. InsyaAllah seterusnya saudara sidang penonton yang diraikan semua, pentas yang kita berada ini bukanlah pentas semata-mata untuk tontonan siaran mingguan, tidak sebenarnya. Tetapi pentas ini pentas ilmu. Pentas kita nak melihat kembali ke dalam hati masing-masing. Persiapan jiwa, persiapan hati, bahkan di mana pula kesalahan kita hidup ini. Yang mana akhirnya tuan-tuan kita akan kembali kepada Allah. Dan kembali kita nanti bukan dengan mati semata-mata, tetapi ingat di ujung sana ada saat pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah lah Tuhan yang milik kita. Kita berbincang di awal episod dengan tajuk bagaimana alam dicipta. Berakhir minggu lepas dengan tajuk tiupan sangkakala. Di tengah-tengah episod kita bincang tentang tanda kiamat besar, lahirnya Dajjal, Ya'juj Ma'juj, tu Nabi Isa, Dabbah dan seumpamanya. Untuk apa kita bincang tuan-tuan? Pasti untuk kita melihat kembali
Jujurnya tuan-tuan, kita menjelajah episod-episod untuk kita melihat kembali di mana kita berada. Apakah jiwa kita kosong sebenarnya? Hati kita masih kosong sebenarnya. Sedangkan perjalanan kita Allah makin hampir. Kita makin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kiamat yang besar ia akan datang bila-bila masa, bahkan akan tiba ketikanya. Tapi tuan-tuan ingat, kiamat kecil akan datang bila-bila masa sahaja. Itulah kematian. Artinya tuan-tuan, bicara-bicara kita langsungkan sepanjang tempoh ini. Yang pertama, untuk kita koreksi kembali. Hati yang mati kita nak hidupkan balik. Hati yang sakit kita nak suntik dengan ilmu kembali. Hati yang jahat kita bersihkan semula. Benar Nabi bersabda kepada kita, antara kata Nabi, innal qalba yasda'u kama yasda'ul hadid. Hati berkarat bagi berkarat sebatang besi, tuan-tuan. Artinya, dah saat kita hilang fokus dalam hidup, tidak akan bila kita bicara tentang soal kiamat, Ya'juj Ma'juj, kejahatan Dajjal, keburukan-keburukan akan mereka bawa, diperingat dengan Musa, Nabi Isa, tidak akan itu menyadarkan kita, tuan-tuan. Mana mungkin hati yang jahil tidak akan beriman? Mana mungkin jiwa yang lumpuh tidak akan kembali bangkit? Pasti. Dan kami di pentas ini bukanlah orang yang terbaik sebenarnya. Tetapi kami yakin, kami faham, kami tahu. Ialah pentas kita nak koreksi kembali kehidupan kita. Suatulah kalau kita balik kepada apa kita pelajari, kita belajar ilmu sebenarnya. Kita punya sumber daripada Al-Quran, hadis Nabi SAW. Bicara wara kita, Dr. Daniel Zainal Abidin, yang penuh berhemah bercakap kepada tuan-tuan, kepada saya sekali, kepada kita semua. Itu adalah pengisian akan membawa kebaikan. Maknanya tuan-tuan, landasan kita ialah ilmu. Memang cita-cita itu menakutkan. Bukan kita nak takut-takutkan, tapi itulah yang menakutkan kita. Di hujung nanti, kita akan dihakimi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mahkamah Agung akan bersidang. Hakimnya Allah, para malaikat, kita okiti orang kena tuduh di atas nikmat Allah beri selamat ini. Dan akhirnya tuan-tuan, yang akan menjadi jawapan kepada kita adalah amalan kita, persiapan ilmu kita bawa. Justru bicara kita pada kali ini untuk membetulkan balik mana-mana yang pincang. Kita hidupkan kembali hati-hati yang pincang. Mudah-mudahan seluruh perbincangan kita akan bawa kepada maksud yang satu, iaitulah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah saya rasa antara sesuatu yang kita boleh kaitkan sepanjang perbincangan yang telah kita langsungkan. Demi kerana Allah, bukan kerana yang lain. Demi kerana agama, bukan kerana yang lain. Demi kerana akhirat, bukan yang lain. Kerana keselamatan kita inginkan sisi Allah Subhanahu wa taala. Justru tuan-tuan, jadikanlah hati kita benar-benar bercahaya dengan episod yang telah kita bincangkan. Berdalilkan Al-Quran, berpersah Nabi SAW. Kita analisis cerita kita dengan dalil pada Quran dan hadis Nabi. Bukan bicara wara yang kosong. Tidak sama sekali. Saya kira itulah hakikatnya sepanjang perjalanan kita sampai tahapnya pada saat ini. Banyak ilmu telah kita raih. Kalau ada lagi hati-hati yang sakit, tolong sembuhkan segera. Kalau hati-hati yang telah mati, tolong bangkitkan kembali. Kalau hati-hati yang masih dalam keadaan kelam, berkeladak, cahayakan kembali. Kerana Islam dan iman tidak pernah sama sekali jadikan kita sebagai manusia yang lalai lupa. Bahkan Islam, iman adalah cahaya yang akan menangkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Benarlah firman Allah dalam Al-Quranul Karim. Apa kata Allah kepada kita? Allah firmankan, ingat kepada kita tuan-tuan, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Siapa yang nak bertemu dengan Allah, banyakkan amal soleh dan tidak menduakan Allah Subhanahu wa taala. Kiamat pasti datang dan kita sebenarnya ingin berada di rahmat Allah, bukan bencana, bukan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Jazakallah Ustaz di atas rinci pertama yang sangat indah yang telah pun diterjemahkan oleh Ustaz sebentar tadi. Penonton yang dimuliakan, pernahkah kita berada di dalam keadaan kegelapan?
Bagaimanakah situasi kita berada di dalam kegelapan? Apakah kita merasa senang berada di dalam kegelapan, ataupun kita didatangi dengan perasaan takut yang amat takut? Kegelapan di alam kubur, kegelapan dalam kehidupan, kegelapan pada hari kebangkitan. Dan kita berhak dan kita boleh memilih untuk menukarkan kegelapan itu menjadi satu cahaya yang akan menerangi kehidupan. Penonton yang muliakan, jalan untuk mengeluarkan kita daripada kejahilan hanyalah melalui jalan agama, melalui didikan agama, melalui tarbiyah agama, dan melalui manual kita, yaitu Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW, melalui para hadis yang dikhabarkan oleh para alim ulama kepada kita. Segala yang ada pada kita ini akan kita tinggalkan. Segala keindahan yang ada pada penciptaan bumi ini juga akan musnah. Begitulah perjalanan manusia dan juga alam ini. Kerana itulah Allah telah berkehendak yang sedemikian. Baik, Ustaz Roslan, hanya Allah yang maha berkuasa. Daripada episod yang pertama sampai kepada episod yang terakhir ini, akhirnya kita merasakan bahawa hanya Allah jualah yang maha berkuasa. Segalanya berlaku di atas kehendaknya juga. Dijadikan alam yang cantik dan akan dimusnahkan pula alam ini untuk memberikan pembalasan yang sebaik-baiknya kepada manusia, mana yang beriman ataupun yang tidak beriman. Dan kita hanyalah manusia yang kerdil, kecil, namun tidak ada apa yang perlu kita sombongkan. Ustaz Roslan, mohon Ustaz bimbing kami, kalau dapat Ustaz jelaskan bagaimana mendidik hati agar sentiasa sedar dan tidak pernah berlaku sombong di atas muka bumi yang sedang kita tumpang ini. Tuan-tuan, puan-puan, alangkah kerdilnya kita, hinanya kita, tuan-tuan. Kita berasal titis air mani, segumpal darah, segumpal daging, Allah tiup roh kepada kita semua. Kadang-kadang tak sempat hidup pun kita gugur dalam perjalanan darah rahim seorang ibu. Lahir pun kita lahir dengan kedhaifan, kelemahan. Allah Maha Besar. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah telah keluarkan kamu dari perut mak kamu kepada bumi ini. Kamu tak erti apa-apa, kata Allah. Hina, lemah, kerdil. Segala yang hina kita, Tuhan, lemah, kerdil. Atas apa kita nak sombong kepada Allah? Kekayaan kita, pangkat kita, harta kita. Kita bersombong pada Allah. Allah berikan kita kerdil dan lemah. Allah berikan kita nikmat mata dan penglihatan. Telinga boleh mendengar. Lalu kata Allah, tujuan apa? La'allakum tashkurun, mudah-mudahan kamu syukur kepada Allah. Ini perjalanan kita, tuan-tuan. Artinya sampai satu ketika akan tamat riwayat kita. Belum bumi tamat riwayat, kita akan tamat riwayatnya. Ya, kita bincang sepanjang 3 episod ini tentang kiamat. Tanda-tanda kubra berlaku sekian. Tapi ingat, tuan-tuan, kita akan kiamat lebih awal mungkin. Tidak malam ini, mungkin pagi besok. Tak besok, mungkin lusa. Saya termasuk bukan online. Kita nak semua apa kepada Allah Subhanahu wa taala. Peringatan Allah kepada kita, Tuhan, untuk menterjemahkan sebuah kehidupan yang baik. Allah tidak pernah bencikan kita. Dalam kaum Allah tidak ada orang yang Allah benci sebenarnya. Tidak ada. Dalam kaum Allah, semua disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kaum Allah dengan kita. Tetapi kadang-kadang kita benci kepada Allah. Kita hilang fokus dalam sebuah kehidupan. Tak ingat pun tentang dosa, pahala, akhirat dan syurga neraka. Tak bayang pun kepada kita bagaimana kita di hujung usia nanti. Subhanallahil azim. Sedangkan kita lafaz dalam solat kita, Maliki yaumiddin, Allah merupakan raja memerintah pada hari pembalasan nanti. Maknanya, tuan-tuan, penghujungnya kita akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dinilai, dihitung, dimuhasabah, diberi oleh Allah kekuatan. Kalau ke syurga, alhamdulillah, neraka wal'adzubillah. Arti di situ menunjukkan kepada kita bahawa kita letih, kita kerdil, kita lemah, dan kita sekadar
pemegang amanah Allah Subhanahu wa taala. Setiap inci nikmat rezeki kita ada milik Allah. Setiap nikmat kita miliki nikmat Allah. Penglihatan, pendengaran, tenaga, pangkat, rezeki, apa pun milik Allah. Anak isteri milik Allah. Akhirnya kita tidak akan beroleh apa pun kekuatan melainkan batang tubuh kita dibuat kain putih yang melekat di badan kita. Terbujur kaku sebagai jenazah akan dipikul untuk ke liang lahat. Bayangkan tuan-tuan, nak sombong pada Allah lagi? Tanyalah diri masing-masing. Seperti kepada saya. Bicara tentang kiamat ini bukan untuk jadikan kita takut, tapi memang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya fikir tuan-tuan, semua isu kita bincang sepanjang episod-episod dalam halaqah ini untuk membetulkan balik kepincangan, membetulkan balik kesalahan kita, membawa kita jadi hidup yang benar, berpaksi kepada takwa dan iman kepada Allah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita insya-Allah. Wallahu a'lam tuan Haji. Terima kasih yang berbagi Ustaz Ruslan. Saya rasa apa yang disampaikan Ustaz Ruslan adalah jelas dan benar untuk meletakkan kita semula di atas landasan yang benar di dalam kehidupan kita ini, supaya kita tidak tergelincir daripada landasan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita dengarkan dulu apakah yang ingin dikongsikan oleh Ustaz Ahmad Tarmizi melalui pesanan indikator yang akan disampaikan oleh beliau. Silakan Ustaz. Terima kasih Tuan Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz Ruslan, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Izinkan saya baca beberapa ayat dalam surah Ali Imran ini. Mudah-mudahan Al-Quran ini yang saya baca saban minggu, yang tuan-tuan dan puan-puan dengarkan ia saban minggu, yang saya tatap ia sekarang ini, yang saya pegang ia sekarang ini, yang saya baca ia, yang saya faham ia. Mudah-mudahan Al-Quran ini akan menjadi teman saya di kubur nanti. Amin. Akan menjadi teman kita di kubur nanti, di mahsyar nanti. Mudah-mudahan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya akan bacakan beberapa ayat dalam surah Ali Imran, bermula dalam ayat 189. Jom kita perhatikan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ Sadaqallahul Azim. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah, di antara cuplikan daripada ayat-ayat yang saya bacakan tadi, iaitulah Allah jualah yang mempunyai kekuasaan di atas tubuh kita, di atas badan kita, di atas keluarga kita, kehidupan kita ini. Allah jualah yang memiliki segala-galanya. Bumi yang kita pijak, bumi yang kita berteduh, langit yang kita berteduh ini, dan semua itu yang dipaparkan kepada kita, yang kita harungi saban hari, saban waktu, saban saat, setiap dengusan nafas kita, semuanya adalah untuk kita mengabdikan diri kita kepada Allah sebagai tanda besarnya, hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan
setiap rinci ayat yang kita dengar, kupasan yang kita dengar, Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa segarkan hati kita, senantiasa hidupkan hati kita untuk kita mengalirkan air mata kita, tanda kita insaf, tanda kita mohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan Allah lalaikan kita dengan kehidupan yang sementara ini, tuan-tuan dan puan-puan. Wallahu a'lam. Terima kasih yang berbahagia Ustaz Ahmad Tarmizi. Pernah barangkali kita melihat mayat yang dikapan, jenazah yang dikapan dengan kapan yang berwarna putih. Itulah pakaian yang terakhir kita yang akan meninggalkan segala kemegahan, segala kemewahan. Itulah pakaian dan warna yang akan kita bawa di alam barzakh. Penonton yang dimuliakan, beruntunglah bagi mereka yang mempunyai perasaan malu dan perasaan mahu untuk bertaubat. Perasaan malu kepada Allah dan perasaan mahu untuk bertaubat. Dan alangkah ruginya bagi mereka yang jauh daripada perasaan-perasaan tersebut. Penonton yang dimuliakan, dalam tempo ini ada jiwa yang merasai, merindukan kepada Tuhan, menginsafi segala di atas kelalaian dan juga perkara-perkara kesilapan yang pernah dilakukan dalam kehidupannya. Dan inilah jalan yang terbaik untuk memanjatkan rasa doa kepada Allah, rasa keampunan kepada Allah. Dan pastilah Ustaz, Allah itu Maha mendengar, Allah itu Maha pengampun. Sebesar mana sekalipun, pasti dosa hambanya akan diampunkan. Silakan Ustaz. Tuan-tuan, puan-puan, dirahmati Allah sekalian. Kelangsungan perbincangan telah kita lalui selama 29 episod yang lalu. Detiknya untuk sama-sama kita bermuhasabah. Apatah lagi dalam Al-Quran, Tuhan pun sebut tentang kelalaian kita, kelemahan kita, kejahatan kita, dosa kita. Allah telah sebut, tuan-tuan. Surah Al-Anbiya, apa kata Allah? Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allahu Akbar. Ustaz Tarmizi, Allah kata apa? Hampir sangat masanya Allah nak hitung manusia, tetapi mereka lalai, berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Untuk siapa itu, tuan-tuan, yang bercakap sekarang ini? Kita semua. Allah tak berdusta dalam apa kata-katanya. Cakap tentang kita. Arti kita dalam keadaan lalai, lupa. Benar apa kata Tuan Haji tadi. Berapa ramai kita kata, Allah, kiamat belum lagi, yang besar belum muncul lagi, Dajjal maju belum ada lagi, Nabi Isa belum turun lagi. Benar, tak nafikan. Tetapi tuan-tuan, hakikatnya kiamat kita paling hampir ialah kematian. Saat di pentas saya pada saat ini, mungkin besok saya terjun kaku sebagai jenazah, meninggalkan anak isteri, meninggalkan harta, meninggalkan keluarga, meninggalkan teman taulan. Ya, itulah kenyataannya. Tetapi kadang-kadang, tuan-tuan, kita lalai tentang hal ini. Betul kata Ali bin Abi Talib, "An-nasu niyamun fa idza matu intabahu." Manusia tidur, bila mati barulah mereka tersentap. Oh, aku telah mati rupa-rupanya. Semalam dengan anak isteri, awal pagi dengan kawan taulan, semalam di pejabat dengan kawan taulan, semalam tidur dengan anak dan isteri di rumah, hari ini di alam barzakh. Apakah itu saat kita nak tunggu, tuan-tuan? Suatulah apa yang kita nak daripada Allah ialah perjalanan yang selamat. Allah tidak pernah kecewakan hambanya yang beriman padanya. Tidak sama sekali. Benar Tuan Haji sebutkan tadi. Dalam kedari Allah, Allah sayang kepada kita. Namun begitu tiga soalan kena tanya, tuan-tuan. Nak berubah ni apa? Bagaimana? Dari mana? Pertanyaan, apa persiapan kita? Amal kita cukup? Iman kita lengkap? Bertobat ke belum lagi pada Allah? Lalai ke ataupun tidak? Tanya, apa persiapan kita? Yang keduanya lah, bagaimana? Ilmu yang kita raih itu merupakan sebagai pemandu kepada kita.
Iman, penyelamat kepada kita. Amal, bekalan kita. Bagaimana kita habiskan. Ilmu sebagai pemandu kita. Dan ilmu tidak pernah mengecewakan kita. Ilmu tentang akhirat, tuan-tuan, membesarkan hati dan jiwa kita. Ilmu tentang kematian, mengisafkan kita. Ilmu tentang alam neraka syurga, jadikan kita semakin dekat dengan Allah. Itu saja. Dan iman adalah penyelamat kita. Sebesar biji sawi sekalipun, iman adalah penyelamat kepada kita. Tuan-tuan, dan amal kita adalah bekalan buat kita. Bekalan penyelamat di alam barzakh, alam mahsyar, bahkan alam yang akan kita tumpui nanti. Tuan-tuan, dan di mana? Ya, sekaranglah masanya. Belum tiba Allah berikan kepada kita ujian yang dahsyat. Turunnya Ya'juj dan Ma'juj. Datang Dajjal, sumpah sekaranglah masa. Di mana? Sekarang inilah. Nak alirkan air mata, nak bertaubat, beristighfar. Jangan kita lupa yang Allah sedia menerima kita semua. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, la taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa atas rahmat Allah nak beri kepada kamu. Tuan-tuan, puan-puan, kita serius dalam isu ini. Kita serius, tuan-tuan. Kita serius. So kita tahu dalam hidup ini yang menentukan adalah Allah, bukan kita. Kita sekadar pemegang amanah Allah yang sesaat nanti kita akan pulangkan semua amanah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka akhirnya yang akan disiasat ialah tentang amal kita, ilmu kita dan iman kita. Mudah-mudahan kesan perbincangan daripada episod pertama yang akhir membawa kita kepada suatu keredaan Allah, rohani yang makin baik, jiwa makin matang dan ilmu makin mantap. Itu harapan kita. Allah bersaksikan pertemuan kita langsungkan insya-Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Penonton yang dimuliakan, pernahkah saudara penonton melihat titisan air yang jatuh di atas daun-daun keladi? Janganlah kita menjadi seperti titisan-titisan air yang jatuh di atas daun keladi, langsung tidak menyerap. Janganlah ilmu yang kita paparkan selama 30 episod ini masuknya sebelah kanan, keluarnya pada sebelah kiri. Tapi jadilah seperti air yang jatuh di atas muka bumi dan jatuh ke dalam tanah dan akhirnya akan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang sangat berguna. Itulah pohon keimanan dalam kehidupan kita. Yang terakhir saya persilakan Ustaz Tarmizi untuk menyampaikan indikator yang terakhir bagi 30 episod ini. Dan insya-Allah mudah-mudahan ianya akan memberikan penuh barakah kepada kita insya-Allah. Terima kasih Tuan Haji. Ustaz Ruslan yang saya muliakan, juga tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang budiman. Kita ini tuan-tuan dan puan-puan, kita senantiasa buat dosa pada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Kita lakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kita dapat makan, kita dapat minum, kita dapat tidur, kita dapat isteri, kita ada anak-anak, kita ada kereta besar, rumah besar maupun kecil. Apa yang kita nak Allah bagi, tetapi kita lalai kepada Allah. Kita leka kepada Allah. Kita buat maksiat. Kadang-kadang kita mohon ampun, tapi kita ulangi lagi. Kita mohon ampun lagi kepada Allah, tetapi kita ulangi lagi. Itulah sifat kita. Itulah kita lemah manusia, hamba Allah. Namun kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ambil nyawa kita setelah kita benar-benar bertaubat kepada Allah. Janganlah kita tunggu masa untuk kita bertaubat. Isilah masa kita, latangkanlah dalam hati kita taubat kepada Allah. Di saat ini kita mohon dalam hati kita, ya Allah, banyaknya dosaku, ya Allah, ampunkan dosaku, ya Allah. Allah Subhanahu wa taala sebenarnya memujuk kita, tuan-tuan dan puan-puan. Allah Subhanahu wa taala pujuk kita, wahai hamba-Ku, bertaubatlah. Kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pujuk kita, wahai umatku, bertaubatlah kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala menyebut lagi dalam surah Az-Zumar ayat 53 dan 54. Saya bacakan ayatnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون صدق الله العظيم. Katakanlah wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri-diri mereka sendiri dengan perbuatan maksiat. Banyak dosa kita, banyak maksiat kita yang kita lakukan. Allah Subhanahu wa taala pujuk kita, la taqnatu min rahmatillah. Janganlah kita terduduk menyesali perbuatan-perbuatan kita, tetapi mohonlah keampunan daripada Allah. Kerana Allah Subhanahu wa taala menyatakan rahmatku sangat luas. Sesungguhnya Tuhan kita, yakni Allah, pencipta kita, pemilik kita, maha mengampunkan. Dan dialah sahaja yang mampu mengampunkan kita dan maha mengasihani. Maka kembalilah kita semua kepada Allah dengan kita bertaubat kepada Allah. Kembalilah diri kita semua kepada Allah. Dan kita berserahlah bulat-bulat sebenar-benarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampunkan. Mudah-mudahan taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin, amin, insyaAllah. Penonton yang dimuliakan, jangan pernah rasa putus asa dalam kehidupan. Walau selaut dosa yang dilakukan oleh manusia, tetapi jangan pernah merasakan putus asa untuk bertaubat dan memohon keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Penonton yang dimuliakan, kita tidak mengetahui berapa tempoh masa untuk kita hidup di atas dunia ini. Dan perjalanan untuk hidup di padang mahsyar jauh lebih panjang dengan bagi tempoh masa yang ada dalam kehidupan kita ini. Dan ianya merupakan satu alam yang tidak ada siapa pun mengetahui. Ramai orang bercakap untuk bertaubat, tapi kadang-kadang dunia selalu melalaikan mereka. Bertaubat sekejap, kembali melakukan dosa. Bertaubat sekejap, kembali melakukan dosa. Jadi mohon Ustaz berikan bimbingan kepada penonton, insyaAllah. Tuan-tuan, puan-puan, bab kata ulama dalam beberapa bicara, kata mereka, dunia ada sempadan, ada hujungnya. Akhirat ada sempadan, hujungnya tiada. Atau bahasa lain, dunia ada awal, ada hujungnya. Akhirat awal ada, hujungnya tiada. Memang betul tuan-tuan. Bermula kita di alam rahim ibu kita, penghujung kematian. Awal, hujungnya ada. Alam akhirat tidak ada penghujungnya. Kita bangkit kembali di alam barzakh hinggalah ke saat yang penghujung tiada lagi. Tuan-tuan, Allah tidak pernah memayahkan kita. Allah Maha Kaya, cipta kita dengan segala ketentuan. Apa yang susahnya? Tak susah. Ibarat kita perjalanan, bayangkan dalam jam yang macam mana keadaan, ikut laluan betul. Kita sampai ke rumah kediaman kita dengan selamat. Jarak yang panjang macam mana, kita sampai bila ikut laluan betul. Demikian Allah dengan kita. Allah minta kita turuti jalan betul, yang benar. Di saat buat silap, kita bertaubat. Saat kita lalai, kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah kasih kepada kita. Maka di antara rezeki yang Allah beri kepada kita, tuan, taubat. Al-Fadhil Ustaz telah bacakan tadi surah Az-Zumar. Menarik sekali bila Allah kata kepada kita, katakan hambaku yang lalai,
baliklah kepada aku. Benar, dan Allah berjanji kepada kita. Allah kata dalam Al-Quran, tuan-tuan, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Bertobatlah kepada Allah, wahai manusia semua, kamu akan beruntung berjaya di depan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita belum terlewat sebenarnya. Belum terlewat. Esok masih ada. Di saat kita hidup dalam keadaan ada iman dalam dada. Ya, esok masih ada. Tapi ingat, bila tiba masanya, Allah akan tarik peluang daripada kita. Nabi sebut dalam satu hadis, Inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharrir. Allah terima taubat hambanya belum nyawa sampai di halqum. Tuan, Allah terima taubat kita lagi mana nyawa belum kita sampai ke halqum. Apa kita nak tunggu kita sakit, tenat, dalam dosa yang melampau, kita bertaubat? Tidak sama sekali. Inilah saat ketikanya. Sesuatu perjalanan kita masih panjang sebenarnya. Masih panjang dan jauh. Hiasilah dengan ilmu yang cukup, agama yang mantap, takwa yang mendasar kehidupan kita, dan ingatan yang tidak pernah padam kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat, di kiri kanan kita malaikat maut sudah menanti kita. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Katakan Muhammad, kematian kamu takut hadapinya akan datang kepada kamu bila masa sahaja. Itu kiamat kita yang paling hampir kepada kita. Justru tuan-tuan, di mana kita berada? Di mana kita berada? Kita berada di lorong hidup yang betul. Allah akan terima kita. Jika kita hidup lorong yang salah, kita akan menjadi manusia yang dibencanakan oleh Allah dengan bencana yang tidak akan padam sejarahnya. Kita bimbang, kita telah bincang dan episod yang lepas, bagaimana biarlah kalau di hujung usia nanti Allah matikan kita dengan hembusan rih tajibah, dengan hembusan bayu yang sejuk, bukan dalam ancaman Allah Subhanahu wa taala. Itu kita harapkan. Dan Allah kita berserah, Allah kita kembali. Ingat, perbincangan kita yang kita lakukan ini merupakan perbincangan ke hati ke hati, jiwa ke jiwa, bukan perbincangan yang sifatnya mendatar, tapi perbincangan hati ke hati demi untuk kelangsungan hidup karena Allah Subhanahu wa taala. Maka beruntunglah orang-orang yang berjaya hidupnya. Qad aflahal mu'minun, orang beriman akan beruntung, dan orang yang gagal, orang-orang yang mengutili jiwanya. Wallahu a'lam. Penonton yang dimuliakan, telah pun kami sampaikan selama 30 episod perjalanan daripada alam ini tercipta sehinggalah kepada peristiwa yang terakhir, iaitu tiupan sangkakala. Dan telah pun kami sampaikan, telah pun kami kongsikan, dan saya fikir kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada keluarga besar Halakah, dari program kecil Halakah kepada keluarga besar Halakah yang sentiasa mendoakan, yang sentiasa memberikan semangat, yang sentiasa balik pada rumah pada pukul 6.30 petang berkejaran untuk melihat dan menyaksikan sedikit ilmu yang kami sampaikan melalui Halakah. Dan keluarga besar Halakah juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada bintang-bintang ilmuwan, iaitu Ustaz Roslan Muhammad, Datuk Dr. Daniel Zainal Abidin, indikator kita Ustaz Ahmad Tarmizi Abdul Rahman, Ustaz Tirmizi Ali, yang sentiasa membekalkan kita buah-buah ilmu yang sangat indah untuk kita semai dalam dada dan juga keimanan kita. Penonton yang dimuliakan, Halakah 2016 akan sampai di sini sahaja. Kita akan labuhkan pentas kita, dan insya-Allah jika kita panjang umur, kita akan berjumpa lagi dalam Halakah 2017 dengan paparan yang lebih jauh, dan juga merupakan satu panduan yang akan menjadi bekal yang berguna kepada alam yang satu lagi. Jadi tetaplah setia bersama dengan Halakah. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan memberikan buah-buah ilmu yang berguna
dan pastinya mudah-mudahan mendapat redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, hanya sampai di sini saja. Saya Ahmad Nur Sulaiman mohon untuk mengundurkan diri bersama dengan kerabat kerja Halaqah keseluruhannya. Doakan kami, kurniakan kekuatan kepada kami, moga kami dapat melaksanakan tugas dakwah penyiaran di tanah air kita yang tercinta ini. InsyaAllah kita jumpa lagi, dan marilah kita tutup Halaqah 2016 dengan doa yang akan dipimpin dan dibacakan oleh yang berbahagia Ustaz Roslan Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah, Tuhan yang boleh membolak-balikkan hati-hati kami, teguhkan hati kami di atas ketaatan kepadamu. Allahumma a'inna ala zikrika. Ya Allah, tolonglah kami untuk ingat kepadamu, ya Allah. Wa syukrika, syukur kepadamu. Wa husna ibadatik, dan sempurna elok ibadat kami kepadamu, ya Allah. Allahumma tahhir qulubana. Ya Allah, bersihkan hati-hati kami minan nifaq, daripada sifat munafiq, wal kufri, sifat kufur, wal asyan, durhakakanmu, ya Allah. Allahumma rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami telah banyak menzalimi diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, dan merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, jadilah kami, ya Allah, hamba-Mu yang rugi serugi-ruginya. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Ya Allah, ampunkan dosa orang-orang Islam, muslimin dan muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, mu'minin dan mu'minat, al-ahya'i minhum wal amwat, yang masih hidup dan telah meninggalkan kami. Allahumma a'azzal Islam wal muslimin. Ya Allah, muliakan Islam dan umat Islam. Allahumma mansurna, ya Allah, bantu dan menangkan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami, ya Allah, dunia yang bahagia membahagiakan kami, akhirat yang bahagia membahagiakan kami. Ya Allah, jauhkan kami, ya Allah, dari percikan sambaran api neraka yang bernyala-nyala, yang menakutkan kami, menggerunkan kami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.